Là này mà là sao? Tengah ada nak pergi tangga atas. Ah, dia pergi L. Ah, best tak kurang. Double kill. Mi. Headshot. Ultra kill. Babi tempat beli bom. Mission accomplished. Butuh lah aku tak jumpa sekok pun. Kokem. Take no kill. Mission babi. Kokem. Ah, mid eh, ven ada. Double kill. Macam kepa lah, wah. Ah, ni mid, kat ven. Baik. Kun. Ada lah. Kembali spawn dia. Ha? Aircon tu tapi pintu belakang. Mission accomplished. Operation is a go. Double kill. Ultra kill. Nani? Grenade. Grand kill. Lock and load. Grenade! Fire in the hole. The best one that way. Mission accomplished. Stop dah. Hey, mid, lekat ke tengah. Mid. Dia ada rambut eh belakang aku. Last mid eh tadi. Kat dia dashing. Mati 2 ID lah. Saya si. Miss. Ah. ID lah. Berapa ID? Berapa? Ya, 1K cukup lah. Rock and load. Rupiah. Tadi PM berapa? Eh, mid eh. Udang ada 10 itu. Mati jual dia eh. Bosan lah tengok dia main. Babi. Oi, dekat mid oi. Salah dekat tu, dia dekat mesin sana. Ha, kotak-kotak sana ha, tu. Eh, dah jalan. Kanan. Bawah. Ultra kill. Ambil seorang. Rock and load. Eh,
LA satu tu. Eh, mid, mid, mid. LA dah dalam A tadi. Dalam A ada dua. Mission failed. Ha. Bau je. Tak minta pun kena jual lah ni. Nice. Eh, belakang sini. Bisa, bisa ni. A bomb has been planted. Ayam. Apa ni? Yang tiga star tu cakap. Dia sekoyak okey apa benda ni. Tu, paman. Depan kau. Mission accomplished. Alah, boring bodoh. Operation is a go. Kasih eh. Ada rasa lagi eh? Banyak Syah. Eh, boleh. Dia tengok dulu. Ada satu lagi, Nina. Headshot. Grenade. Fire the hole. Nice. Budang ah. Okey. Tak nak? Ya, madok. A bomb has been planted. Eh, hey, babi, dia hack! Noob. Dia cakap apa ni? Aku pula. Dia cakap apa? Pamai sakonek. Mission failed. Eh, dia pun main ni pun mak dah turun top up lah. Operation is a go. Grenade. Ada rush eh. Koyak macam ayam. Butuh lah. Hilang hilang. Eh, serius lah. Mana siap? Tengah atas, tengah atas. Tak. Mission accomplished. Boring.